Selamat datang ke Nasi's Kitchen. Resipi kali ini ialah mi hailam. Satu lagi hidangan mi yang menjadi kegemaran ramai yang mudah disediakan di rumah. Tanpa berlengah lagi, jom kita ke dapur. Bahan-bahan yang kita perlukan, 1 kilogram mi kuning. Ini cukup untuk 6 hingga 8 hidangan. 150 gram udang yang dibuang kulitnya. Untuk kuah yang lebih sedap, rebuskan kulit udang dalam 1 cawan air untuk 15 minit dan ketepikan. 200 gram fish ball atau fish cake. Saya gunakan kedua-duanya 100 gram setiap satu. Dan 100 gram daging yang dihiris nipis supaya lembut dan cepat masak. Bahan-bahan rencah boleh diubah sesuai mengikut cita rasa anda. Ada orang suka guna ayam, sotong dan sebagainya. Terpulang pada anda. 1 biji buah tomato dibelah 6. 100 gram sawi dipotong begini. 11 ulas bawang putih dicincang. 3 sudu besar kicap manis. 3 sudu besar sos tiram. Dan 1 sudu besar lada putih ajisho. Panaskan sedikit minyak untuk menumis. Masukkan bawang putih yang telah dicincang. Bila bawang putih mula kelihatan garing, masukkan daging. Diikuti udang. Udang akan dimasak sehingga 3/4 masak saja dan bukan sepenuhnya. Ini untuk mengelakkan udang menjadi kering dan keras. Oleh itu, kita akan keluarkan udang dahulu dan ketepikan sementara kita masak bahan-bahan lain. Masukkan kicap manis. Sos tiram. Satu cawan air rebusan kulit udang. Dan 3 cawan atau 750 ml air. Kacau dan kuatkan api. Bila kuah sudah mendidih, masukkan fish ball dan fish cake. Sayur sawi. Potongan buah tomato. 1 sudu besar lada putih ajisho. Kacau, jangan tak kacau. Sebelum kita masukkan mi kuning, masak air panas dan tuangkan ke atas mi. Rendamkan untuk 1 minit dan toskan. Masukkan mi kuning dan gaulkan supaya rata. Jika anda suka mi hailam yang lebih banyak kuah, tambahkan lagi air, kicap, sos tiram dan lada putih mengikut cita rasa anda. Akhir sekali, masukkan udang yang kita goreng tadi. Dan masak untuk 2 hingga 3 minit lagi. Balik-balikkan mi seperti ini dari bahagian bawah kuali ke atas. Mi hailam sebaiknya dihidangkan dengan segera selepas dimasak. Dan dipadankan dengan cili jeruk. Sehingga kita bertemu di episod akan datang. Selamat mencuba.